Gantungan kepada kuasa makhluk halus adalah dilarang di dalam Islam kerana ia menjurus kepada syirik. Rancangan ini hanyalah sekadar paparan dan bukan bertujuan menggalakkan penonton mempercayai kuasa makhluk tersebut. Kali ini, misteri Nusantara ke Manila, Filipina bertemu dengan kumpulan para membantu. Mereka akan melakukan konsultasi. Kemahiran mereka berkomunikasi dengan entiti halus. Jadi kan macam suara perempuan menilai pun ada. Kalau tutup ni, kau nak viewfinder nampak juga. Tak tutup semua. Daripada 95 juta penduduk Filipina, 11 juta bertumpu di Metro Manila, kota raya yang tidak pernah tidur. Kehidupan zaman moden masih disulami amalan tradisi. Seperti di kebanyakan dunia membangun, kepercayaan kepada makhluk halus masih menebal. Di sinilah kami temui sekumpulan profesional yang melakukan kegiatan selepas kerja yang agak aneh. Di sebalik penampilan moden mereka, tersembunyi kepercayaan terhadap pengaruh tahyul. Is there a method where you can be sure that you are actually communicating with them? That's why we use the graphic models, because it's safer, because you will be able to confirm with each other. So for example, I can see an entity, and if he sees the entity or the spirit, it means that it's confirmed. Rupa-rupanya di zaman serba moden ini, ada golongan muda yang berminat mendalami ilmu sihir atau dalam bahasa Inggerisnya, witchcraft. It's so easy to sense. Everybody has a capability to feel, to perceive. But how to interpret that perception is, is the question. So Miri, can I learn the skills that you have? Can I acquire the skills? It depends also on your openness to things first, and that's it. Sebenarnya tempat ini bukan sebarangan tempat. Hanya mereka yang mempunyai tujuan atau niat tertentu akan datang ke sini. Ini ialah Quiapo Street. Dan terutamanya di dataran ini, bersebelahan dengan gereja Quiapo ini, dikelilingi dengan penilik-penilik nasib. Dan di sebalik sana, ada satu jalan yang menjual barangan-barangan istimewa. Thank you for Bumalik ka dito Itu ada penilik nasib yang tak ada orang, tak ada pelanggan. Megan, shall we try and see that woman? Kita nak tilik nasib Megan. That sign is Leo. Leo card you open enough. According to your card, you're very lucky kasi may coming blessing with you. Financial is priority. The reading today. Reading today, she told me that there are a lot of people who are envious of my success, and she said that there's a coming success, and I will be involved in business, specifically jewelry. Yes, just jewelry. Jadi inilah yang saya maksudkan, tempat yang istimewa bagi orang yang mempunyai niat tertentu. Jalan ini dipanggil Jalan Quiapo. Kalau kita tengok di sini dijual dengan pelbagai jenis barangan seperti kristal, barang-barang yang digunakan untuk tujuan terpawangan, mangkuk pula. Kita tengok apa yang dijual di sini. Suasananya yang sibuk di sini memberi gambaran seolah-olah nasib menjadi sejenis komoditi yang menguntungkan. Kalau kita tengok, peniaganya sekarang membakar lilin warna putih. Lilin warna putih ialah lilin pelbagai guna untuk pelbagai niat. Hitam untuk mengembalikan, memberi kesedaran kepada mereka yang berniat jahat kepada kita. Biru, lilin tujuan perlindungan. Kuning, lilin bagi nasib baik ataupun masa depan yang cerah.
merah jambu, mereka yang menghadapi masalah kasih sayang. Semuanya ada di sini, setiap satu berharga 5 pesos dan dibakar. Megan pelanggan tetap gerai ini kerana barangannya murah tetapi berkualiti. Di sini sebut bontot pagi, kita sebut ekor pari. Kononnya sangat ditakuti oleh aswang atau malangsui di sini. Paano siya ginagamit ng makukulang? Ano lang po, sa bahay lang po siya, protection, sa bahay. Ha? Dalam arti kata lain, seorang pawang boleh datang ke sini dan mendapatkan segala bahan yang diperlukan untuk melaksanakan tujuan. My brother was in coma, and then the doctor is saying that all the tests is normal. Kita akan melakukan konsultasi. My brother was in coma, and then the doctor is saying that all the tests is normal. Kita akan melakukan konsultasi. So, inilah rumahnya yang kita akan bertemu dengan kumpulan paranormal itu. Mereka akan melakukan konsultasi dengan seorang gadis yang mempunyai masalah dengan adiknya. Adiknya dipercayai telah diganggukan. Sesi malam ini dilakukan atas permintaan Erika, seorang jururawat. Sikap adiknya bertukar pendiam sejak hampir lemas di sungai. Can you explain what we are going to do? Tonight, we are going to interview Erika. The case is about her brother. Because when my brother is saying that all the test is normal, there's no signs that he's into drugs. Setelah doktor gagal mengubati adiknya, Erika mencuba pendekatan alternatif. Tambahan pula, kumpulan paranormal ini menawarkan khidmat secara percuma. Sesi pertama ini dipanggil questing. Dengan menggunakan kad tarot, punca gangguan adik Erika dikenal pasti. Setelah 30 minit, jawapan diperolehi. This is the first card. The second card is this one. This is the third card. Is it a case that is considered questable or not? So far, the cards have shown, it's confirming that it's something paranormal or supernatural. Yakin dengan petanda awal, mereka teruskan dengan langkah kedua. Lilin digunakan untuk mengetahui makhluk yang mengganggu. From underneath. Kami ke Manila menemui sekumpulan anak muda yang mempunyai hobi aneh. Minat mereka berhubung dengan dunia gaib. Sebenarnya makhluk yang mengganggu. Jadi kan macam suara perempuan menilai pun ada. Menemui sekumpulan anak muda yang mempunyai hobi aneh. Minat mereka berhubung dengan dunia gaib. Apakah sebenarnya makhluk yang mengganggu? Jadi kan macam suara perempuan menilai pun ada. Setelah doktor gagal merawat penyakit adiknya, Erika, seorang gadis Pinoy, mencuba pendekatan alternatif dengan kumpulan paranormal ini. Adiknya dipercayai diganggu makhluk halus. Dengan
Dengan menggunakan lilin, mereka melakukan upacara yang dipanggil tawas. Ia untuk mengenal pasti makhluk halus yang mengganggu. See this way. The head. Yes. This is the head. This one is the head. This is the body. The body. It has a serpentine body. Yes. The body is like a snake. Snake. It does not have arms and legs. It just flows like this. Look at the head. It has two ears. Look. Two arms. Yes. It's Sesi questing yang dilakukan dianggap berjaya. Makhluk yang mengancam adik lelaki Erika telah diketahui. Ia harus ditangani segera sebelum melarat menjadi masalah yang lebih besar. Sekarang kita dah sampai rumah Erika. This is your father. My father. How are you? Good evening. Zaid. Fine, fine. It's get It's ready? inside. Okay. Selang 2 hari, adik Erika kami kunjungi di rumahnya. Ini ialah Miko, budak yang dikatakan bermasalah, yang mandi kemudian tak sedarkan diri dalam koma beberapa hari. Dan hari ini Miko, walaupun nampak seperti biasa, sebenarnya mengikut mereka dia ada mengalami sedikit masalah dengan emosinya. Dan apa yang akan dilakukan pada hari ini ialah mereka akan scan apakah sebenarnya yang berlaku dengan Miko, dan kalau perlu diteruskan dengan langkah seterusnya, mereka akan mengadakan satu upacara seance. Ako yung ano, diba? Kabab. Kabab. Kabang. Hindi ako yung kabang. What I'm doing right now is I'm cleansing the pendulum that I'm going to use to diagnose certain spot. So the purpose of this is to cleanse the crystal of negativities. Setiap sudut rumah dihampiri dalam suasana yang sengaja digelapkan. Apa yang mereka sedang lakukan ialah melakukan scanning, dan ia harus dilakukan di dalam suasana yang gelap. Tadi mereka masuk dari satu bilik ke satu bilik untuk membuat scanning, dan dari scanning mereka dapat tahu apakah sebenarnya makhluk yang mengganggu adik Erika. Kami kurang pasti apa yang mereka rasai dan apa yang dilihat. Suasana gelap menyukarkan pergerakan. Keadaan begini berterusan hampir 1 jam, sehinggalah Megan memberi isyarat mendengar sesuatu yang aneh. I could hear a woman singing. Pelik dengan apa yang didengarnya, Megan bergegas meninjau bahagian belakang rumah. Kumpulan tadi baru saja selesai proses impasan atau scanning. Masing-masing berpecah pada 2 dan membincangkan apakah dia yang telah mereka temui selama kira-kira 1 jam tadi. Dan sekarang mereka akan bergabung dan mereka akan mengambil keputusan apakah tindakan seterusnya yang perlu mereka ambil. Wailing. She was like crying, or it's in between crying and singing. So she was, when I entered and when I went inside, I had the vision that she was at the
at the corner outside the house. Awak tadi berada bersama dengan May. Bulan 2. Apa yang awak dengar tadi dalam bilik? Dalam bilik saya dengar macam suara perempuan menilai pada kan. Pasal May tak bagi saya on kamera, actually pasang lampu pun. Jadi dia nak betul-betul gelap. Saya cuma pasang saya punya headset dan saya dapat dengar jelas suaranya. Seorang wanita sedang menilai. Cameraman Nizam says, inside that room at the back, while he was recording, he could hear Yes. a voice Of a female? of a female Yes. laughing. Yes. Yes, yes. Did Yes. All of you? Yes. I could hear a woman singing. I could hear a woman singing. Suara misteri itu mengukuhkan pendapat Megan dan rakan-rakannya tentang bahaya yang mengancam Miko. Mereka mengambil keputusan untuk mengadakan sesi seance atau pemujaan roh. I see the entity, the top. Mereka masih lagi cuba dapat connection atau perhubungan dengan entiti yang mengganggu. Setakat ini belum lagi berhasil. Acara dah pun berlangsung setengah jam. Tak semena-mena, suasana berubah tegang. Magandang gabi po ako. Kung may nais mo, patawarin niyo po sana ako sa aking ginawa. Kung may labis sa pagmamalas sa Dialog dengan makhluk yang merasuk Megan berlangsung selama beberapa minit. Ia dipercayai makhluk sama yang mengganggu Miko. Setelah hampir sejam, upacara pemujaan roh dihentikan. Did you manage, the seance managed to connect with the entity? Yes, she was. She was able to connect with the entity. That's why she was giggling earlier. She was in a way mocking us on what we're doing here and what we intend to do here. Her intention was not To harm him. to harm him. Firasat Megan kuat mengatakan makhluk yang mengganggu Miko tidak akan kembali. Perjanjian dengannya telah dilakukan. Apa yang termeteri hanya Megan yang tahu. Bagi Erika, benar atau tidak sesuatu yang mesti berlaku bukan soalnya. Yang penting, mereka sekeluarga dapat menikmati kembali kehidupan normal seperti orang lain.